Mat Kilau berjaya mengalahkan harimau dengan menggunakan tangannya sahaja ketika diserang haiwan berkenaan. Oke guys, sesuai dengan judul yang kalian lihat di layar, di video kali ini kita berdua bakal reaction topik yang berhubungan dengan pahlawan Malaysia, yaitu Mat Kilau guys. Jujur, sebetulnya kita kalau ngomongin Mat Kilau tuh agak sedih ya Ki, karena sampai saat ini kita belum berhasil nonton filmnya. Bisa dibilang kecewa dan ya hopeless banget ya Ki. Sebetulnya 31 Agustus kemarin Mat Kilau emang tayang di Indonesia gitu, udah resmi tayang di Indonesia. Tapi di tempat kita, filmnya itu memang nggak ditayangin guys. Kita udah keliling bioskop. Kebetulan ada dua bioskop ya di tempat kita, ada di Transmart dan juga di dua-duanya juga nggak ada ya? Plaza Asia. Dua-duanya juga nggak ada, dan dari sana kita benar-benar hopeless dan kecewa banget. Kecewa ya. Udah nunggu lama tapi pas waktunya nggak ada, malah nggak ada gitu. Sebenarnya sekarang udah banyak sih, ada bajakan-bajakannya gitu, cuman kita nggak mau, nggak puas. iya, terus kita tuh kayak kurang menghargai penciptanya gitu. Nah gitu. Oke. Di video kali ini kita bakal reaction soal 5 misteri kehebatan Mat Kilau yang ramai tak tahu katanya Ki. Dan sebelum ke video reaksinya, di sini juga kita mau ngucapin selamat atas pencapaian film Mat Kilau yang saat ini 16 September sudah mencapai pendapatan yang sungguh luar biasa, fantastis banget Ki, yaitu senilai 100 juta ringgit Malaysia. Oh my god. Wow. Itu kayak, mungkin udah nyampe triliun gitu gak sih Ki? Kalau di triliun rupiah kayaknya sih. Nyampe. Nanti kita coba convert ke rupiah dan kita tempel di sini biar orang pada tahu berapa banyak pendapatan yang udah diperoleh oleh film Mat Kilau. Dan katanya film ini juga udah menjadi film tersukses dalam sejarah Malaysia dan juga film terbaik. Pokoknya film ini sepertinya bakal mendapatkan banyak penghargaan sih Ki. So, karena hal itu kita penasaran juga ya Ki dengan misteri kehebatan Mat Kilau. Sampai-sampai filmnya mendapatkan banyak banget rekor baru di Malaysia. Jadi sekarang kita langsung lihat videonya. Tapi sebelum lanjut, make sure sudah subscribe dan follow juga Instagram kita berdua, Adam PRP dan RMD19. Jangan lupa follow juga TikTok official aku guys, Adam PRP_. Oke, sekarang kita play videonya. Filem Mat Kilau adalah filem dengan kutipan paling tinggi dalam sejarah Malaysia, iaitu sebanyak 90 juta ringgit. Filem ini mengisahkan tentang seorang pahlawan hebat, iaitu Mat Kilau, bersama sahabat-sahabatnya yang telah bangkit untuk menentang penjajah British yang telah membuat pelbagai masalah di tanah Melayu. Dengan segala kehebatan dan ilmu Mat Kilau, pasti ramai ingin tahu akan kelebihan-kelebihan lain yang dimilikinya. Mat Kilau bukanlah calang-calang orang kerana beliau merupakan seorang yang taat pada agama dan telah dikurniakan banyak kelebihan kepada dirinya. Di sini admin senaraikan 5 misteri kehebatan Mat Kilau yang ramai tidak sangka. Oke. Kita pun bukan orang Melayu, penasaran ya Ki. Jangan lupa subscribe guys, top 5 Malaysia. Ki ulah kaku. Kita pengen tahu banget sih. Nomor 5. Buntat Embun. Buntat Embun. Mereka baru denger gitu sih gua. Buntat Embun apaan sih? Sumpah. Pernahkah anda lihat atau tahu akan buntat embun? Enggak, buntat kita embun tahu. ataupun geliga embun merupakan salah satu alat kebesaran negeri Perak yang amat penting dalam istiadat pertabalan Sultan Perak sejak dari dahulu lagi sehingga ke hari ini. Selain daripada itu, buntat embun juga terkenal sebagai alat pengasih, pendinding, merawat sakit dan juga boleh menjadikan pemakai air lautan. Mat Kilau dikatakan mempunyai buntat embun di celah jari kelingking kirinya dan jari manis. Buntat embun yang dipakai oleh Mat Kilau ini dikatakan adalah titisan embun pertama yang timbul pada sepertiga malam, dan pemakai dikatakan sentiasa menjaga hubungan dengan Allah dengan berjaga dan beribadah pada sepertiga malam. Antara kelebihan buntat embun ini adalah dalam keadaan terdesak, seseorang itu boleh menjadikan dirinya seperti orang mati bagi mengelirukan musuh. Kemudian apabila buntat embun itu dibasahkan dengan air embun, maka orang itu akan hidup semula. Seseorang yang memakai buntat embun juga dikatakan susah untuk mati. Walaupun terpisah kepala dengan tubuh sekalipun, pemakai buntat embun masih boleh hidup dengan syarat buntat itu
Jadi ini tuh botak embun tuh kayak bikin orang jadi kebal gitu gak sih, Ki? Jadi gak mempan apa sih kayak mau ditembak, gitu mau di ini tuh tetap kayak itu sebagai apa sih namanya? Pertahanan juga buat Mat Kilau, Dam. ini katanya diperoleh dari sepertiga malam gitu. Ada pada diri si pemakai. Pawang Nong yang merupakan pawang diraja berkata bahawa Mat Kilau telah mendapat buntat embun itu daripada orang asli di Bukit Raya, mungkin dikasih Kuala orang. Lipis. Seorang bomoh patah yang dikenali sebagai Pak Tunggal dikatakan pernah mengintip pergerakan Mat Kilau dan ayahnya dan mendapati bahawa mereka sedang mandi embun yang merupakan amalan para pahlawan sambil duduk di atas daun pisang di atas pokok. Oh, jadi kayak di mandi embun di atas pohon gitu, digini-giniin. Embun tuh air di pagi hari ya kalau di kita. Iya, kalau kayak malam gitu kan suka ada yang kayak embun-embun gitu, Ki. Kalau Nombor dingin. 4. Keris istimewa Mat Kilau. Keris, wow. Aku juga punya keris, ayah aku, sumpah. Kayak yang kecil itu tau gak sih, Ki? Keris umumnya digunakan untuk mempertahankan diri dan sebagai alat kebesaran diraja. Senjata ini juga merupakan lambang kedaulatan gitu. orang Melayu sejak dahulu lagi. Panglima, hulu balang dan pahlawan Melayu zaman silam sentiasa memakai pakaian lengkap, berdesta dan mempunyai keris yang tersisip di pinggang. Bagi pahlawan Melayu, keris memang sentiasa menjadi simbol utama identiti mereka. Sebagai contoh, keris Taming Sari yang merupakan senjata Hang Tuah. Mat Kilau juga mempunyai kerisnya sendiri sepanjang perjuangannya menentang British pada zaman dahulu. Anak kepada salah seorang sahabat Mat Kilau iaitu Pendekar Demali pernah berkata bahawa terdapat dua senjata yang telah hilang di kawasan sekitar Gunung Semanggul, Perak, iaitu senjata milik Tok Bahaman dan senjata milik Mat Kilau sendiri. Dua keris yang hilang itu diperbuat daripada besi jenis kuning dan putih. Sementara satu lagi bilah keris Mat Kilau yang masih terpelihara dikatakan diperbuat daripada besi hijau. Keris Mat Kilau mempunyai ciri-ciri keris pahang dan merupakan sebuah keris lurus besi sebatang tanpa lock atau lekuk. Dan panjang bilahnya lebih daripada 14 inci. Keris Mat Kilau dikatakan memiliki titik bulat berwarna putih pada belalai gajah dan aring. Titik bulat itu dikatakan diperbuat daripada bahan logam perak dan dipercayai mempunyai kuasa bagi memusnahkan ilmu kebal. Hulu keris Mat Kilau diperbuat daripada kayu kemuning hitam yang mempunyai banyak khasiat seperti penawar racun. Dan bilah keris Mat Kilau adalah ringan dan boleh dilenturkan. Selain serangan tikaman dan hiris, keris Mat Kilau turut digunakan bagi serangan berbentuk tebasan. Enggak, bentar. Itu aku tuh kadang mikir gitu, keris tuh kan kecil ya, Ki, kayak pendek gitu, tapi itu dia tuh bisa melawan musuh tuh kayak gimana gitu? Apakah ditusuk gitu juga gak mungkin juga. Tapi mungkin karena keris itu ada yang kayak apa sih disebutnya tuh kayak ada kekuatan mistis gitu. Dan guys, ayah aku juga punya keris kecil banget, tapi meskipun kecil itu kayak ada tulisan Arabnya ya, Ki ya. Mungkin itu bukan keris biasa ya namanya. Sumpah, dan kita benar-benar takut banget ya, Ki, kalau lihat itu kita kayak merinding banget gitu. Tapi memang keris itu sudah ada sejak dulu gitu, guys. Oke, kita lanjut lagi nomor 3 gitu kan. Nomor 3. Ingin menyerang 2000 askar dengan sekumpulan pahlawan kecil. 2000 pasukan ya? 2000 pasukan dengan, jadi mereka cuma seorang sejarawan bernama Haji Muhammad Nur bin Yusuf pernah memperjelaskan tentang tahap keberanian sebenar Mat Kilau yang harus kita contohi dalam sebuah insiden yang pernah berlaku pada zaman dahulu. Allahyarham Mat Kilau pernah rapat dengan seorang pembesar di Macang, Kelantan yang bernama Tengku Sulia Kemuning. British dan kerajaan Siam pernah membuat sebuah rancangan bagi memaksa Mat Kilau keluar dari tempat persembunyiannya. British dan Siam ingin menangkap Tengku Sulia Kemuning dan membawanya ke Siam dengan tujuan untuk menjadi umpan untuk menarik perhatian Mat Kilau supaya keluar dari tempat soroknya. Pada mulanya, Mat Kilau dan beberapa orang sahabat
mahu menyerang kira-kira 2,000 askar Siam yang ditugaskan hadir membawa pergi Tengku Sulia Kemuning secara berdepan-depan. Jika dibandingkan jumlah Mat Kilau dan rakan-rakannya yang ingin menyerang sejumlah askar Siam yang lebih ramai dan lengkap bersenjata, ia memang boleh dikatakan seperti menggali kubur sendiri. Walau bagaimanapun, Tengku Sulia Kemuning berjaya meyakinkan Mat Kilau supaya tidak bertindak membabi buta seperti itu dan mencederakan dirinya dan sahabat-sahabat. Jadi beliau saking beraninya, bahkan sampai mampu melawan 2.000 askar atau kayak pasukan militer gitu. Nombor 2, kehebatan istimewa Mat Kilau. Ini musiknya Melayu banget tahu, dari tadi gue salpok sumpah. Mat Kilau sememangnya seorang yang hebat dan tidak pernah mengalah untuk berjuang mempertahankan tanah air. Sebagai seorang pahlawan Melayu, Mat Kilau dikatakan memang banyak mengamalkan amalan-amalan seperti mantera, jampir serapah, doa, isim dan silat untuk mempertahankan diri sendiri dan untuk menewaskan musuh. Mat Kilau telah mempelajari pelbagai ilmu sepanjang perjuangan beliau dan telah menyusun dan mencatatnya dalam sebuah kitab ketika dirinya di dalam buruan penjajah Inggeris. Kitab tersebut kemudiannya telah diserahkan di bawah jagaan Mat Saman Kelantan kerana keadaan Mat Kilau ketika itu yang sering berpindah dari satu tempat ke satu tempat yang lain kerana merupakan buruan British. Betul. Untuk melarikan diri gitu. Segala amalan-amalan Mat Kilau seperti ilmu-ilmu berkaitan perang, pengasih, perubatan, pelangkah, kebal dan banyak lagi. Ilmu seperti ini sering digunakan oleh pahlawan dahulu yang mempertahankan negara kita daripada dikuasai penjajah. Amalan-amalan yang diamalkan oleh pahlawan itu adalah berasaskan ayat-ayat Al-Quran sehingga beliau dikatakan ditetak tidak lot, ditembak tidak tembus dan boleh gaib. Terdapat sebuah kisah di mana Mat Kilau berjaya mengalahkan harimau dengan menggunakan tangannya sahaja ketika diserah haiwan berkenaan sewaktu berjalan kaki ke stesen kereta api Bukit Ibam di Pahang. Apa sih namanya? Soalnya kan pahlawan dulu tuh minim senjata gitu, jadi mereka membekali diri mereka dengan ilmu-ilmu dari Al-Quran gitu, jadi tapi mereka jadi sakti. Busut timbul selepas kemunculan Mat Kilau. Busut apa sih? Kita semua gak paham guys. Selepas kemunculan semula Mat Kilau, ramai orang yang hadir bagi melawat pahlawan itu berasa aneh kerana terdapat busut dalam rumah tersebut. Anak Mat Kilau iaitu Omar bercerita bahawa sebuah busut telah timbul di bawah tangga rumahnya sejak 30 tahun yang lalu. Katanya dia telah cuba membuang busut itu sebanyak 20 kali tetapi ia tetap tumbuh kembali. Apakah itu busut dan mengapa ia sering dikaitkan dengan cerita mistik? Busut ialah longgokan tanah di atas sarang semut dikenali sebagai anai-anai. Mengikut kepercayaan orang tua-tua, pemburu dilarang menembak ayam hutan yang sedang bertenggek di atas busut kerana dikatakan ada jin yang menjaga ayam itu dan jika ditembak juga, pemburu itu akan mendapat musibah. Anak Mat Kilau iaitu Omar berkata lagi, walaupun rumah lama mereka telah diruntuhkan dan dibuat baru dan bersimen, busut itu masih ada lagi terus. Dan kemudiannya menceritakan bahawa dia telah didatangi orang tua berjubah hijau dalam mimpinya yang meminta supaya tidak mengusik busut tersebut kerana ia tidak meminta makan dan ia akan membawa rahmat. Mungkin perkara ini berlaku secara kebetulan atau mungkin memang benar. Dan ia berkait setelah kemunculan Mat Kilau. Yang anehnya, busut itu terbentuk dengan sangat cepat berbeza dengan busut-busut lain yang kebiasaannya terbina dalam tempoh lebih panjang. Ketinggian busut itu dilihat telah mencapai lebih 3 kaki selepas beberapa minggu kepulangan Mat Kilau. Itu sahaja video pada hari ini. Mat Kilau merupakan pahlawan yang dianugerahkan dengan pelbagai kelebihan disebabkan oleh sifatnya yang terpuji. Maka kita mestilah mencontohi sifat-sifat Mat Kilau yang sentiasa berani menentang penjajah dan sentiasa mendekatkan diri dengan Allah serta menjaga bangsa dan agama. Oke. Kini semakin ramai. Don't forget guys,
subscribe channelnya Top 5 Malaysia. Ini memberikan info yang sungguh luar biasa banget buat kita ya Ki. Betul. Dan barusan kita saksikan bersama guys, ternyata Mat Kilau itu mempunyai banyak kelebihan ya. Banyak sekali kelebihan yang sungguh luar biasa banget. Dan beliau mempunyai keberanian yang sungguh luar biasa. Beliau mempunyai ilmu-ilmu agama dan beliau adalah sosok yang benar-benar dekat dengan Sang Pencipta gitu guys. Jadi makanya dia punya banyak kelebihan gitu. Dan betul seperti apa yang admin Top 5 Malaysia sampaikan, bahwa kita tuh harus mencontoh sosok Mat Kilau ini ya Ki, karena beliau mempunyai banyak banget ya yang harus dicontoh. Iya, terutama dalam hal mendekatkan diri kepada Tuhan gitu. Istilahnya meskipun kita nggak dibekali senjata yang canggih seperti para penjajah waktu itu, kalau hati kita selalu dekat dengan Tuhan, insya Allah Tuhan bakal membantu kita ya Ki ya. Dan kita juga mau mengingatkan ya Ki, buat kalian sebagai warga Malaysia, terutama anak-anak muda nih, tetaplah kenang jasa para pahlawan kalian gitu ya Ki ya. Karena beliau sangat berjasa banget. Iya, karena beliau meskipun beliau sekarang sudah tidak ada gitu ya, tapi kalian harus tetap ingat jasa-jasa beliau, karena mungkin tanpa beliau tanah Melayu nggak akan menjadi seperti ini ya Ki. Betul, nggak ada ya mungkin ya. Bisa jadi juga gitu, karena memang pengaruh beliau dalam mengusir penjajah itu benar-benar luar biasa banget. Sampai dibuatkan film dan mendapatkan kutipan yang sungguh luar biasa dan sambutan yang sungguh luar biasa. Piki dari pencapaian film Mat Kilau, dari sana kita bisa melihat nih, berarti memang masyarakat Malaysia tuh sebegitu mencintai pahlawannya gitu. Sampai mereka bener-bener antusias banget nonton. Dari semua kalangan, bahkan aku juga sering banget bikin instastory di Instagram gitu. Bocil-bocil nih, anak-anak kecil tuh mereka pada tahu ya. Pada tahu dan bener-bener merekomendasikan kita berdua untuk nonton gitu, karena katanya filmnya bener-bener best. Jadi beliau, jadi mereka anak-anak kecil pun sudah mengenal pahlawan mereka, dan itu menurut kita hebat banget itu gitu. Jadi sebuah bukti ya bahwa itu mencintai pahlawannya gitu. Dan bagi kita sebagai warga Indonesia ya, kita benar-benar memuji kehebatan dan kelebihan-kelebihan yang dimiliki Mat Kilau gitu ya Ki ya. Dan semoga kita semua bisa meniru sifat-sifat baik dari Mat Kilau dan bisa lebih mendekatkan diri lagi kepada Sang Pencipta gitu ya Ki. Oke, mungkin itu saja video reaction dari kita berdua guys. Thank you so much for watching. Hope you guys like it. Bye bye.